Hai, Assalamualaikum semua. Terima kasih kerana menonton channel saya. So, hari ini saya akan explainkan basic ya, fahami basic cukai pendapatan. Okay, sebab ada yang tanya soalan lah. Kerana tu saya buat video ni, semoga memberi manfaat. Okay, ada yang tanya, company kan dah bayar cukai PCB daripada gaji kita. Tapi kenapa pekerja kena bayar cukai lagi? So, sebenarnya macam mana benda ni terjadi? Okay, saya kemukakan bagi jawapan bagi soalan ni juga. Dia bagi tahu kat sini pun, jika saya agak kurang jelas mengenai borang, tapi satu yang satu staff boleh claim dan majikan akan tolong buatkan. Kemudian borang tapi boleh ke puan buat video terangkan mengenainya. Kita kena faham ya. Pertama, majikan bayar setiap bulan tu untuk pekerja dipanggil PCB, potongan cukai berjadual. Okey. Lepas tu pekerja pula boleh claim tu kita buat pada akhir tahun ni bila kita buat e-filing. Okey. Macam mana cara kita nak faham apa sebenarnya terjadi? Okey, jom kita tengok satu demi satu. Okey. Ada yang tanya, tak fahamlah majikan saya dah bayar cukai untuk saya, kenapa saya kena bayar lagi? Adakah majikan buat cukai untuk saya? So saya tak payahlah buat apa-apa. Okey, kita tengok dekat sini ya. Okay, kita fahamkan bahawa majikan hanya tolong bayar sikit-sikit. Sikit-sikit tu maksud dia setiap bulan. Supaya anda tak perlulah bayar satu jumlah yang besar pada hujung tahun. Okay, itulah yang majikan buat yang dinamakan PCB. Ya. PCB adalah potongan cukai berjadual. Okay, majikan kena ikut apa yang ditetapkan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri. Ya. Tak boleh suka-suka dia nak potong 200 ke 300 ke. Ada jadual yang diberikan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri. Okey, jom kita tengok lagi. Okey, yang pertama, ini majikan. Okey, majikan bayar anda gaji. Okey, cukai pendapatan ialah cukai yang dikenakan kepada individu. Okey, berdasarkan pendapatan seseorang. Contoh paling senang sekali gaji lah ya, majikan bayar kita gaji. Okey, majikan juga, dia bayar kita gaji, dia akan semak dengan Lembaga Hasil Dalam Negeri. Kebanyakan majikan akan gunakan sistem pembayaran payroll, menggunakan payroll sistem yang diluluskan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri. Apa tujuannya? Supaya sistem itu mampu mengesan pendapatan kita, di mana kita ni layak ke tidak bayar potongan PCB. Okey, kalau layak, majikan kena bayar ikut jadual yang diluluskan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri. Okey, majikan akan potong daripada gaji pekerja. Contohlah gaji anda RM1,000, manakala cukai pula RM100 sebulan. Contoh ya, cukai anda kena bayar RM100 sebulan, maka majikan kena ambil RM100 setiap bulan dan ditolak daripada gaji anda ya. Jadi anda akan dapat RM900 sahaja. Majikan akan bayar setiap bulan berdasarkan jadual yang dibekalkan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri. Macam tu. Okey, kita tengok seterusnya. Okey, majikan. Okay, pada akhir tahun, majikan wajib bagi anda rekod pembayaran gaji dalam setahun dan juga rekod berapa banyak cukai yang telah majikan bagi dan bayar bagi pihak anda kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri. Lepas tu, majikan juga akan report kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri berapa banyak dia dah bayar cukai, potongan cukai berjadual bagi pihak anda. Faham? Okay, pada akhir tahun, majikan wajib beri rekod berapa banyak dia dah bagi kepada, dah potong gaji anda. Itulah dinamakan EA form. Setiap majikan mesti memberi anda EA form setiap tahun tanpa gagal. Daripada EA form tu, anda tahu berapa banyak gaji anda telah dipotong untuk bayar cukai. Okey? Dan apa yang anda kena buat dengan report tu semua? EA form tu nak buat apa? Okey, apabila anda dapat EA form, di sinilah anda kena buat e-filing berdasarkan rekod berapa banyak gaji anda yang dipotong tu. Isikan semua maklumat pendapatan dalam e-filing. Okey, ini anda nak buat e-filing, anda kena tahu cara dia, macam mana nak buka e-filing, kena ada nombor fail, kena daftarkan secara online. Okey, isi semua maklumat termasuk pendapatan anda. Sebenarnya, ada orang bekerja dan buat kerja lain, ada orang yang ada 2-3 majikan, apa-apa pun pendapatan individu berbeza. Okay, anda letak semua pendapatan anda daripada pekerjaan anda, dari pekerjaan part time anda dan semua income yang anda dapat dalam setahun. Lepas tu tolak dengan jumlah cukai yang telah anda bayarkan sepanjang
tahun, iaitu PCB yang dibayar oleh majikan anda tadi. Ini semua dah tak payah pening-pening nak kira, sebab kalau anda satu majikan, satu je lah tolak dengan PCB yang diletakkan dalam borang yang saya kata tadi, borang EA form. Okey, apakah jadi jika dah buat buat e-filing tu, anda terlebih bayar pada kerajaan. Jadi, anda akan dapat terus pemulangan di mana kerajaan akan bayar terus kepada akaun anda. Dalam masa buat e-filing nanti, dia akan minta nombor akaun anda. Macam mana pula kalau anda terkurang bayar? Kalau anda terkurang bayar, anda perlu bayar kepada kepada kerajaan semula ataupun Lembaga Hasil akan keluarkan satu jadual di mana anda kena bayar secara bulanan. Ditambah daripada PCB yang biasa, tambah lagi cukai yang terkurang bayar. Sekarang ni, anda faham ya? Cukai yang dibayar setiap bulan oleh majikan adalah sebahagian daripada cukai yang anda kena bayar pada akhir tahun nanti selepas anda buat pengisytiharan menggunakan e-filing. Ia adalah cukai yang sama ya, bukannya cukai berasingan dan bukan majikan buat cukai bagi pihak anda. Semua orang kena buat cukai pendapatan sendiri ya. Sebab tu ramai orang tengok bajet kerajaan setiap tahun. Kenapa? Sebab penting dia tahu apakah perbelanjaan yang menyebabkan bayaran kita, cukai kita berkurangan, apa risik-risik yang kita kena simpan. Kadang-kadang boleh claim untuk peralatan sukan, boleh claim untuk medical, boleh claim untuk tadika anak-anak. Sebab tu kita kena tahu. Okey. Dan kenapa kita kena ambil tahu? Sebab kalau anda salah buat, anda boleh diambil tindakan. Anda tak istihar pendapatan juga, anda boleh diambil tindakan. Okey, seterusnya. Macam mana kita nak tahu kita kena bayar cukai ke tidak? Senang saja. Jika anda dapati gaji bulanan anda dipotong PCB oleh majikan anda, bermakna gaji anda telah masuk dalam kategori pendapatan yang dikenakan cukai pendapatan. So, anda kena buat e-filing. Tak ada terkecuali lagi. Semoga penerangan yang ringkas ni memberi manfaat dan senang difahami. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Terima kasih. Jumpa lagi.